Tuhan nak hidup. Ya, aku patut rekod aku punya konten lah. Hidup berdarah pun jadi konten. Astagfirullahaladzim. Baiklah boleh buat konten. Mungkin dia sejuk sangat ataupun dia takut sangat sampai hidup berdarah. Ya Allah, ya Tuhan. Mana tadi tu... Kau seram? Betul-betul. Tak. Seram ke takut ke tak? Dia punya darah dah sampai ke otak. Dia macam... Otaknya besu. Tak, perempuan period di bawah. Datang bulan. Aduh. Hai. Abang Syah punya hidung, okey? Okey. Tengok hidung sikit. Tapi memang best way. Ya Allah. Aki pasti nasib baik. Cepat dia nak masuk itu. Okeylah, jom kita pergi ke tempat yang seterusnya. Let's go. Okay, next kita nak main King Kong. Dekat sini ada King Kong besar kat depan tu. Dia akan pegang kita dekat dalam bakul. Dia goncang-goncang-goncangkan kita sampai kita pening. Nampak tak ada King Kong situ? Jadi dekat-dekat ni baru nampak lah. Sekejap kena dekat sikit. Wah, itulah dia. Dia punya King Kong, nampak? King Kong dia tengah pegang tu. Oh, dia marah weh. Dia marah, lepas tu dia hempaskan kita. Dia buat apa je? Macam dia gerakkan slow-slow je. Ha, nampak tak? Dia gerakkan slow-slow je. Tapi macam tak menakutkan. Entahlah nak, kita kena experience macam mana rasanya naik benda ni dulu, okay? Jom. Jom. Relax je. Oh, biasa je. Jom, kita cuba naik. Okay, kita bersedia untuk digoncang oleh King Kong. Yeay, itulah King Kongnya. Ni King Kongnya. King Kong. Tu, King Kongnya besar. Tak nampak. Ni ada YouTuber ni. YouTuber sebelah pembina cilik. Dia budak-budak je. Ni sebenarnya tempat budak-budak je. Okeylah, kita tengok apa jadi. Okey, King Kong sedang mengangkat kita. Kita dah main King Kong di belakang. Kemudian kita nak main 360 plus. Ha, benda ni dia akan pusing-pusingkan kita kot. Tak tahulah macam mana permainan dia. Kita tengoklah sama-sama kejap lagi. Alah, dia kata close. Dah tutup. Weh, tapi kita boleh main sebelah ni pula. Dekat sini pun roller coaster dia. Shoo, macam tu. Dan ni confirm tak boleh rakam weh. So kita main je lah yang sini. Jom. Wah, yang ni dia naik. Krokodil, dia naik buaya. Nampak? Nampak buaya-buayanya? Dia orang bawa buaya kat atas air. Pusing-pusing. Nak naik ke ni, Kak Yah? Nak naik, ya? Macam biasa je kan? Macam budak-budak punya. Tapi tengok je, okey kot. Entahlah. Itu buaya. Jom, kita main ni lah. Okey, next. Kita tengok je lah budak-budak ni main. Nampak tak? Ini untuk budak-budak. So, nampak biasa je. Kita tak main kot. Dia punya pusing je. Biasa je kan? Biasa kan, bang? Tengok tu. Dia berpusing-pusing. Jom. Wow. Mula-mula nampak biasa je. Sekali dia berpusing-pusing. Wow. Ada yang menangis eh? Ada budak menangis. Tadi kemain lagi. Wah. Tergolek dia. Pusing. Wah. Berhenti. Sangkut. Memang pening. Tanggal tudung. Ya Allah ya Tuhan. Tudung dia tercabut. Weh, pening kepala tu.
Aku tengok aku yang pening. Are you ready? Habis tengok. Oh, habislah. Wah, jom beratur. Aku nak beratur. Aku nak beratur. Okay guys, Akin nak main ini pula. Let's go. Dekat sikit lah Banda berat berpusing-pusing weh. Rasa nak naik lagi. Tapi nanti lah. Let's go. Alright guys, sekarang kita dekat kedai makan. Dah tengah hari, kita nak makan dulu. And tadi dah main pusing-pusing, dah main roller coaster. And Abang Isha dah pening sangat-sangat. Tengok ni. Teruk pening kepala. Dah letak minyak angin dah. Abang Isha, okay? Tak okay. Tak okay. Nak tidur lah. Okay, so kita punya nombor 9 sekejap lagi. Dia akan hantar makanan kat kita lah. Kita order burger dengan pizza. Satu set ada air. Sekejap lagi kita akan tunjuk kat korang. Okay? Pening. Pening kepala. Kau bangun rasa. Macam nak pingsan muka Abang Isha. Okay, makanan kita yang pertama dah sampai. Pizza. Mix pizza. Pizza dicampur-campur. Ada daging. Ada sayur. Sayur ke? Sayur. Sikit-sikit. Lepas tu ada jagung. Wah, ada cheese. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok, sedap tak? Biasa je. Biasa-biasa je. Tak berapa ngam. Ngam tu kat akhir. Tapi boleh dimakan lah. Sedap lah. Boleh lah. Tak lah panas. Okay, next kita ada burger. Beef burger. Tada! Ada kentang. Ada sos dia. Sos dia kita boleh letak lah. Macam mana yang kita nak. Kak. Tak mayonis. Letak semua boleh lah, Abang Isha. Kita makan sama-sama, okey? Kita kongsi-kongsi dengan Abang Isha. Bunyi kentut. Siapa kentut? Dekat sini kan, diorang tak ada sos cili. Yang diorang ada, kicap. Bukan kicap, ketchup. Tomato. Padahal sos cili dah sedap. Rugi lah tak makan sos cili diorang ni. Mustard. Last kali mustard. Wow. Yellow mustard. Okay. Enough. Kita tutup. Dan kita makan. Ya Allah, terjatuh dia punya sos. Bismillah. Jap. Yeay, kita dah habis makan. Abang Syah macam dah serik dah. Dah tak nak main lagi ke? Tak nak. Abang Syah tak boleh main yang pusing-pusing. Yang pening-pening tu Abang Syah dah tak boleh main dah. Dia cuma boleh main yang kanak-kanak punya. Nanti pening kepala ni bang. Sian Abang Syah nak balik. Panadol dah. Rasa nak tidur je. Abang Syah dah makan panadol 2 biji. Dia nak tidur dah. Tapi tak boleh tidur. Kita kena teruskan perjalanan kita. Sekarang ni baru pukul 2.16 petang. Tapi aku teruskan je. Abang Isha pergi hotel kat atas. Mana ada hotel? Kat sini sampai pukul 6 petang. So kita ada banyak lagi aktiviti. Nanti aku sambunglah video yang seterusnya. Okay? Jadi terima kasih untuk tengok video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Tick. And korang jangan lupa tengok video akan datang. Yang part 2 pula. Okay? Kita jumpa dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum. Bye.